Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Agenda Sarawak First akan terus jadi keutamaan Kerajaan Gabungan Parti Sarawak, GPS, demi kepentingan negeri. Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak merangkap Naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu, PBB, Datuk Julaihi Narawi berkata, agenda itu sentiasa menjadi keutamaan GPS walau apa jua keputusan berlaku di peringkat Kerajaan Persekutuan. Tegasnya, kerajaan di bawah pimpinan GPS akan sentiasa mendahulukan kepentingan Sarawak selaras dengan agenda Sarawak First. Ujarnya lagi, dalam perkara politik semasa kini, GPS mempunyai kepercayaan 100% kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg dalam membuat sebarang keputusan. Beralih ke perkembangan seterusnya. Tiga lagi kes baru COVID-19 dicatat di Sarawak. Menerusi kenyataan Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, kes tersebut melibatkan dua kes di Hospital Umum Sarawak dan satu lagi kes di Hospital Bintulu. Ia menjadikan jumlah kes di Sarawak meningkat kepada 115 sejak 10 Januari lalu sehingga kini. Namun setakat ini, Sarawak masih bebas daripada virus pembawa maut berkenaan. Bagaimanapun, mereka yang demam, batuk atau sukar bernafas dalam tempoh 14 hari dinasihatkan segera mendapatkan rawatan. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di tvsarawak.com. Saya Kemas Saleh. Salam hormat.